Okey, alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Selawat dan salam kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga dan para sahabat baginda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali geng dalam channel ha Sang Saka Biru Farm. Okey, jadi geng, hari ni dah petang kan, ni. Jadi hari ni saya fikir, saya ingat saya nak mesin di kawasan sini lah. Sebab tengok lembu dah makan sampai di sebelah sana. Jadi mana yang lebih-lebih tu dia dah tak boleh nak makan sebab keras. Jadi saya boleh mesin dan bakar. Saya kumpul-kumpul, saya akan bakar sebagaimana yang saya buat di sekitar kawasan sini. Just sebelum ni saya dah bakar lah semalam lah saya bakar. Jadi sekarang lembu dah sampai sana dah makan, kira dah banyak dah kawasan yang lapang. Jadi saya nak clearkan kawasan sini dan seseluh ada benih nanti rumput, saya akan tanam di sini pula rumput. Jadi tak adalah naik bersemak kan. Jadi biar di kawasan sini dipenuhi dengan tumbuh-tumbuhan. Dengan rumput, mungkin saya akan tanam di sini adalah rumput napier pandan. Jadi itu lah sebab benih pun dah tak ada lagi sekarang ni. Jadi biar dulu. Jadi tak apa. Okey, jom kita sambung kerja. Okey, alhamdulillah geng. Settle lah mesin di sebelah sana tu. Mana saya bawa mesin sampai situ sahaja. Mana sampai situ sahaja, kira baru lembu makan. Jadi korang tengok semak macam tu, macam tu lah semak dia di sebelah sini dulu. Saya ambil masa lebih kurang 3 minggu untuk saya settlekan, buang semua lalang-lalang tu. Bermula daripada situ pusing sampailah ke hujung sekali. Oh, korang rasa nak buat macam mana kan? Biar bagi nampak tak semak dan nampak cantik lah. Ni pun dalam proses untuk bagi nampak ada batu pula. Itu nanti saya buat lain pula. Sebab sampai last saya buat 4 hari ke 5 hari lepas. Macam tu lah. Macam mana kat situ rumput tu, tu lah yang terakhir. Jadi di rumput-rumput ni kira
ada lagi sikit-sikit saya akan racunlah bagi rumput betul-betul mati. Jadi settle dah di sebelah sana. Sekejap lagi saya sapu-sapu-sapu, susun di bawah tu dan saya bakar. Macam tu lah, bagi nyamuk kurang di kawasan ni. Biarlah kita tak duduk sini pun kan. Janji boleh buang nyamuk. Ni pun matahari pun terik lagi ni. Macam tu lah keadaan. Sebab kat sini saya betul-betul saya buat kat sini seorang. Tak ada pembantu, tak ada yang tolong saya. Memang betul-betul seorang saya buat. Darilah pada buat kandang tu sampailah saya bersih, saya tanam rumput minyak, saya tanam napier. Semua saya buat seorang-seorang. Macam tu lah pengorbanan. Kalau ada minat, insyaAllah kita doa sama-sama. Semoga dipermudahkan urusan. InsyaAllah. Jadi saya nak settlekan di kawasan sini pula sampailah hujung sana. Tapi tu tunggu lembu makan lah. Macam sebelum ni, di sini betul-betul saya mesin je. Masa tu saya tak bawa tak bawa kat sini lagi lembu. Jadi memang bazir lah fikir rumput tu. Mana mesin-mesin-mesin saya kumpul, saya bakar. Macam kat sini, biar lembu tu makan dulu. Barulah tempat yang apa, batang-batang keras tu baru saya mesin. Macam di sebelah sini pun ada seekor lagi. Nampak tak? Sebab saya tak pasti lah nampak ke tak dalam kamera ni. Ada lagi seekor. Mana untuk clearkan di kawasan sini. Tepi tali air ni. Macam belah situ, dia ada clear belah sana. Macam tu lah. Cuma di sebelah sini ni, esok atau lusa dah boleh mesin lah. Sebab tengok rumput pun dah habis. Jadi macam tu kan keadaan. Penat jangan tanya lah geng. Kalau dah menceburi bidang ni, memang menggunakan tenaga yang banyak lah. Macam tu lah. Sebab dari segi minat kan, dalam bidang peternakan ni, sebelum korang nak cuba bidang ni, korang fikir masak-masak. InsyaAllah kalau korang ada azam dan tekad untuk korang buat dalam bidang peternakan ni, insyaAllah tak sia-sia korang punya usaha. Dan insyaAllah pelan-pelan juga saya buat. Dah tunggu ni lah, rumput minyak pun dah start menjala. Kira tunggu dia panjang lah. Sebab sekarang ni memang musim panas, dah seminggu memang tak hujan langsung. Jadi saya memang kena turun sini lah, curi-curi masa untuk saya siram dan mesin rumput lah mana yang ada. Okey, jadi geng, saya rasa cukup dulu video saya dalam episod kali ni. Cakap panjang-panjang pun tak guna kak. Korang pun nanti akan jadi bosan tak kan tengok video saya kan. Okey, jadi geng, jumpa di next episode. Salam Sang Saka Biru Farm daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.